السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى سيدنا ومولانا الحبيب المصطفى سيد أهل الأرض وسيد أهل السماء سيدنا محمد الذي من تعلق به سما وعلى ونجا من كل هون في الدنيا وفي الأخرى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فكما اجتمعنا وإياكم في هذا المكان المبارك تعظيما له ومحبة له صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، نسأل سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم به صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في مقعد صدق عند مليك مقتدر مع الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, beliau menyampaikan tausiahnya yang pertama kali dengan mengucapkan segala puji bagi Allah yang telah memuliakan manusia dengan seseorang yang sangat mulia, pimpinan kita dan kekasih dan pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah pemimpin penduduk yang ada di bumi dan juga yang di langit. Maka barang siapa yang mempunyai ikatan kuat, hubungan yang kuat dengan beliau, maka dia akan tinggi kedudukannya. Dan barang siapa yang punya hubungan juga dengan beliau akan selamat dari segala ujian di dunia dan di akhirat. Kemudian beliau berdoa mudah-mudahan sebagaimana kita berkumpul di tempat ini karena mengagungkan dan kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau meminta kepada Allah juga mengumpulkan kita kelak bersama beliau di surganya bersama orang-orang yang soleh yang mereka tidak ada takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam الذي تعبدنا الله بتعظيمه وتوقيره، تعبدنا الله بالصلاة عليه، فمن أعظم العبادات المقربات لله رب البريات الصلاة والسلام على سيد السادات محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، إذ إن من أقوى أسباب إجابة الدعوات الصلاة على النبي محمد، إذ يقول الحبيب محمد كل دعاء لا يصلي عليه فيه، كل دعاء محجوب حتى يصلى عليه. صلوا على النبي محمد، صلوا على النبي محمد، فإنه قد ورد بعيد شديد في من يسمع باسم النبي محمد ولا يصلي على النبي محمد. قالت عندما رأت سيدتنا عائشة النور العظيم، نور النبي محمد، نور عظيم أضوأ من الشمس والقمر، عندما كانت تخيط في ليلة ثوبا بإبرة صغيرة فوقعت، انطفأ السراج فسقطت الإبرة من يدها، فصارت تحسس لتلتقط تلك الإبرة، فما استطاعت لظلمة الحجرة. وإيش أرض حجرة النبي محمد؟ سيراميك؟ أتوا مرمر؟ من الطين. حجرة النبي محمد أشرف الخلق، حجرته طين، والحصير من خوص النخل، سيد أهل الأرض سيد أهل السماء. فبينما هي كذلك
ما استطاع أن تطيقه، ففتح النبي محمد باب الحجرة دخل، فأشرقت الشمس في حجرتها كأن الشمس أشرقت من نور وجهه صلى الله عليه وسلم، فالتقطت الإبرة الصغيرة من الأرض من نور وجه النبي محمد وتعجبت، فرأى النبي محمد صلى الله عليه وسلم العجب في وجه سيدتنا عائشة. إيش هذا؟ إيش النور العظيم هذا؟ فلما رأى رأت ذلك النور ورأى العجب في وجهها قال: يا عائشة يا عائشة ويل لمن لم يرني يوم القيامة. ما بيكون أمان يوم القيامة إلا من هو جوار سيد الآمنين محمد. كل الناس يوم القيامة في خوف، في عويل، في ويل، إلا من كان قريب من الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. ويل لمن لم يرني يوم القيامة. قالت: يا رسول الله ومن الذي لا يراك يوم القيامة؟ قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الذي لا يراني يوم القيامة البخيل بالليل. قالت: يا رسول الله ومن البخيل؟ قال: من إذا سمع باسمي لم يصلي علي. إذا سمعت باسم النبي محمد في مولد، في بردة، في مجلس، عند قراءة الحديث، صلي على النبي محمد حتى يتنور المجلس بالصلاة على النبي محمد، تزهو المجالس بالصلاة على النبي محمد، تفخر المجالس، ترتفع المجالس في الملأ الأعلى بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana kita dikategorikan beribadah kepada Allah jika kita mengagungkan dan mencintai dan juga bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dikatakan oleh ulama, ibadah yang sangat besar yang bisa mendekatkan kita kepada Allah dan menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan bersalawat dan salam atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dikatakan di antara daripada paling kuatnya sebab doa-doa kita dikabulkan oleh Allah dengan bersalawat kepada baginda Nabi. Sebagaimana sabda baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap doa itu terhijab, tertutup kecuali jika dia bersalawat kepadaku. Kemudian beliau menyampaikan telah datang sebuah hadis ancaman bagi seseorang yang mendengarkan nama baginda Nabi tapi dia tidak bersalawat kepada Nabi. Sebagaimana yang telah dikisahkan ketika Sayyidina Aisyah di dalam rumahnya, ketika itu ingin menjahit kemudian jatuh daripada jarumnya dan lampu tidak ada, jatuh di atas lantai rumah baginda Nabi, yang mana lantai rumah beliau itu bukan dari keramik atau marmer tapi adalah tanah. Akhirnya sambil meraba-raba untuk mencari jarum tersebut tentu sangat sulit karena dalam kondisi kamar yang gelap. Tidak berapa lama Nabi SAW membuka pintu kamar tersebut. Ketika Nabi membuka, maka terpancarlah cahaya dari wajah baginda Nabi melebihi cahaya daripada matahari dan bulan. Akhirnya Sayyidina Aisyah bisa menemukan jarum yang beliau cari tersebut. Kemudian ketika Sayyidina Aisyah melihat cahaya yang terpancar dari wajah baginda Nabi itu terkagum-kagum. Kemudian Nabi pun rasa heran kenapa bisa sampai terkagum-kagum Sayyidina Aisyah ini. Yang dikatakan kemudian Nabi mengatakan, celakalah, kata Nabi, bagi seseorang yang tidak akan melihat aku nanti di hari kiamat. Yang mana di hari kiamat itu tidak ada keamanan yang bisa kita dapatkan kecuali dengan kita mengikuti jalan baginda Nabi, kecuali kita dekat dengan baginda Nabi Muhammad SAW.
Kemudian Sayyidina Aisyah bertanya, siapakah orang yang nantinya dia tidak akan melihat engkau wahai Rasulullah? Kemudian Rasul menjawab, al-bakhil, orang yang bakhil. Kemudian Sayyidina Aisyah bertanya lagi, siapakah orang bakhil tersebut? Nabi menjawab, seseorang apabila dia mendengar namaku tapi dia tidak bersalawat kepadaku. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, kalau kita mendengar nama Nabi ketika pembacaan maulid atau pembacaan burda atau hadis dari Nabi SAW, maka angkatlah suara kita untuk menyahut daripada nama baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga majelis ini pun akan terangkat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذا أردت أن تعرف أهل السنة والجماعة وتفرق بينهم وبين أهل البدعة والضلالة، فإن أهل السنة والجماعة يرتاحون بمجلس الصلوات ويفرحون بالإكثار من الصلوات على سيد السادات محمد، ويمدحون النبي محمد ويحبون مجالس المدح في النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما أهل البدع والضلالة ما يحبون مجالس الصلوات، بل ربما ينهون الناس عن مجالس الصلوات، بل ربما إذا مدح النبي محمد تغيرت وجوههم، ربما قاموا من ذلك المجلس. تعرفهم أنهم أهل بدعة وضلالة. هكذا هذه العلامة كل يعرفها، الصغير والكبير، العالم والجاهل. فتفرق بين أهل السنة والجماعة وبين أهل البدعة والضلالة، هذه علامة ظاهرة، ما عاد يحتاج تتعلم ولا شيء، هذه علامة ظاهرة يعرفها كل أحد، فهي علامة. الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، يقول صلى الله عليه وسلم لا تجعلوني كقدح الراكب، أي أنكم تصلون عليه في آخر الدعاء فقط، لا، بل صلوا عليه في أوله وفي وسطه وفي آخره. ليش؟ لأن الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم مقبولة على الإطلاق، على الإطلاق، بدون شرط، بدون قيد. فإذا قبلت الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، حاشا أكرم الأكرمين رب العالمين الله أن يترك ما بين الصلوات، لا شك أنه يقبل الدعوات. فقمن أن يستجاب لك الدعاء إذا تخلل في دعائك الصلاة على الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ورد في الأثر عن سيد البشر محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن من مجلس الصلاة على النبي محمد ترتفع رائحة زكية طيبة، ترتفع إلى السماء، تشمها ملائكة الرحمن، فيقولون هذه رائحة زكية طيبة صعدت من مجلس صلي فيه على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فيدعون اللهم اغفر لهم. فلا تقوم من مجلس الصلاة على النبي إلا وقد غفر الله لك ذنبك، بل وإن زدت وأكثرت من الصلاة على النبي محمد حولك الله من الشقاء إلى السعادة، من الذلة إلى العزة، من الكسل والعجز إلى الهمة والنشاط، وغفر لك الله الذنوب الماضيات، ورفع لك الدرجات، وكتب لك الحسنات. فهذه الصلاة على النبي محمد تزكي الحسنات وتنميها، وهي سبب في إعلاء الدرجات عند رب البريات سبحانه وتعالى، إذ أن يوم القيامة كلهم خائف إلا من كان بجوار النبي محمد. ويقول الحبيب محمد أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. يا من تريد القرب من النبي محمد، يا من تريد تكون في أمان، يوم الناس في يوم في خوف،
كل يقول نفسي نفسي، وقد تكون في أمان، فأكثر من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kalau kita ingin mengenal siapakah ahli sunnah wal jamaah dan ingin membedakan antara ahli dhalal, orang yang sesat, dan bid'ah, ya, kita bisa mengenal ahli sunnah wal jamaah adalah kelompok yang mereka itu senang bersalawat kepada Nabi, senang kalau mereka memperbanyak salawat kepada Nabi, senang kalau mereka hadir di majelis yang mana dipuji baginda Nabi Muhammad SAW. Sebaliknya orang yang ahli bid'ah, ya, mereka itu tidak suka di majelis ada pujian kepada Nabi, salawat kepada Nabi. Bahkan ketika dipuji baginda Nabi SAW, wajahnya berubah. Bahkan ada juga yang sampai keluar dari majelis tersebut. Maka kita tahu bahwasanya ini adalah ahli bid'ah. Dan sebenarnya ini sudah tidak asing bagi masyarakat. Semuanya mungkin sudah kenal siapa ahlu bid'ah, siapa ahli sunnah wal jamaah. Tidak perlu kita mempelajari siapa sih ahli sunnah wal jamaah tersebut. Kemudian Nabi SAW bersabda, janganlah engkau jadikan salawat kepada aku itu akhirnya dijadikan di akhir daripada sebuah doa. Nah, sepantasnya kita kalau berdoa itu bersalawat kepada Nabi di awal doa, di tengah-tengah doa, begitu juga di akhir doa. Kenapa? Karena sudah dipastikan oleh para ulama bahwasanya salawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam itu pasti diterima. Nah, jadi kalau kita berdoa dan letak doa itu di antara salawat, kata ulama, maka hasya wakala, tidak mungkin doa kita itu juga tertolak. Pastinya akan diangkat bersamaan dengan salawat kita kepada baginda Nabi. Jadi doa itu diawali dengan salawat, di tengah-tengahnya ada salawat, di akhirnya juga ada salawat kepada Nabi agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebutkan dalam sebuah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya majelis salawat kepada Nabi itu nanti akan terangkat dari majelis tersebut bau yang sangat wangi yang dicium, yang mana malaikat mencium bau tersebut dan mengatakan sesungguhnya bau wangi ini naik sampai ke langit, yang dimana di majelis tersebut dibacakan salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian malaikat juga berdoa, ya Allah, ampunilah dosa-dosa mereka. Maka tidaklah kita beranjak dari tempat majelis salawat ini kecuali Allah sudah mengampuni dosa-dosa kita. Bahkan jika di dalam satu majelis itu dia memperbanyak salawat kepada Nabi, maka Allah akan mengubah kehidupannya. Yang asalnya tidak beruntung menjadi orang yang beruntung. Yang asalnya dia adalah manusia yang hina menjadi manusia yang mulia. Yang asalnya dia malas kemudian bisa berubah menjadi semangat lagi. Yang asalnya dia pendosa diampuni dosa-dosanya. Kalau kebaikannya sudah banyak, tambah banyak lagi kebaikan-kebaikannya. Sudah punya kedudukan, akan diangkat lagi kedudukannya. Itulah dari faedah daripada salawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi salawat itu tuzakki, membersihkan diri kita, bahkan mengembangkan jiwa kita. Dan juga nanti di hari kiamat, setiap manusia itu dalam keadaan takut. Kecuali siapa? Kecuali orang yang sudah dekat dengan Nabi, orang yang sudah berdampingan dengan Nabi. Maka dikatakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling dekat denganku nanti kedudukannya di hari kiamat adalah orang yang paling banyak salawatnya kepada Nabi. Jadi kalau kita ingin mendapatkan keamanan nanti di hari kiamat, dekat kita dengan Nabi, ya tentunya dengan memperbanyak salawat kepada Nabi baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana di hari kiamat setiap manusia mengatakan nafsi-nafsi, bahkan para nabi-nabi. Ya, kalau begitu, kalau kita ingin dekat dengan Nabi, kumpul dengan Nabi, maka perbanyaklah salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. أثر الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم يظهر على الإنسان في الحال
إذا كان عندما يصلي عليه صلى الله عليه وسلم يستحضر عظمة النبي محمد عند رب النبي محمد صلى الله عليه وسلم، عندما يصلي على النبي محمد ويشدد الميم من محمد يستحضر عظمة النبي محمد عند رب محمد، يرى ثمرة الصلاة على النبي في الحال. لكن كثير منا يصلي على النبي محمد ليس في قلبه شوق ولا محبة ولا تعظيم للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، فلهذا تتأخر عنه الثمرة، وإن كان ذلك لا يخلو عن خير، لأنها إكثارك من الصلاة على دليل على تعلقك ومحبتك للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. وأدل دليل على محبة الحبيب صلى الله عليه وسلم هو اتباعه، لأن الله جعل دليل محبته سبحانه وتعالى اتباع حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فقال عز من قائل وبقول يهتدي المهتدون قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. جعل العلامة والدليل على محبته سبحانه وتعالى اتباع الحبيب الأعظم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. تشوف كيف كان وضوء النبي محمد، كيف كانت صلاة النبي محمد، هذا هو الاتباع. كيف كان دعاؤه عند النوم، كيف كان دعاؤه عند الأكل، كيف كان عند دخول الخلاء وعند الخروج منه، وهكذا. هذا هو اتباع للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. فتكون دائما وانت تتخيل النبي محمد. أنا بأنام متخيل نوم النبي محمد، ينام على شقه الأيمن صلى الله عليه وسلم ويأتي بالدعاء، وينام على الطهارة، ثم بعد ذلك إذا أراد أن يأكل تذكر أكله كان يبسمل عند أول الطعام ويغسل يديه قبل الطعام، فإذا فرغ حمد الله وأثنى على الله سبحانه وتعالى وغسل يديه بعد الانتهاء من الطعام. ليه؟ لأنه يأمر بالنظافة، لأن دين الإسلام دين النظافة. فلهذا يقول النبي محمد الله نظيف يحب النظافة. الوسخ ليس من الدين، الوسخ ليس من الدين. الله جميل يحب الجمال كلما، لهذا أمرنا بأخذ الجمال والزينة عند كل صلاة، فقال تعالى خذوا زينتكم عند كل مسجد، أي عند كل صلاة. إذا بتصلي خذ زينتك، لأنك بتقوم بين حضرة الله. فلهذا يقول صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي. شوف كيف سنة النبي محمد، كيف كان يصلي، كيف كانت سنة النبي محمد. بهذا يرتفع قدرك في الدنيا والآخرة. فقد قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. كلنا بغينا مع النبي محمد. الله يجعلنا وإياه كلنا في صف النبي محمد، نشرب من حوض النبي محمد، نسقى بيد النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kemudian bekas daripada salawat yang kita baca itu akan nampak seketika jika kita membaca salawat itu dengan menghadirkan keagungan Nabi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan membaca salawat dengan adab dan mimnya ditasdidkan. Maka kalau kita menghadirkan hati kita seperti ini, maka bekas daripada salawat itu akan nampak seketika. Kenapa kita dan kebanyakan daripada kita tidak ada di dalam hatinya ketika baca salawat rasa kerinduan, rasa kecintaan dan pengagungan kepada Nabi. Oleh karenanya bekas daripada salawat itu lambat datangnya kepada kita. Walaupun ya semua itu pasti ada kebaikan setiap kali kita membaca salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian petunjuk yang paling kuat bahwasanya kecintaan kita kepada Nabi adalah dengan mengikuti
baginda Nabi SAW, karena Allah telah menjadikan kecintaan Allah itu dengan bagaimana kita mengikuti kekasihnya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakanlah wahai Muhammad, jika kalian mencintai Allah maka ikutilah aku. Nah, di sini sebuah dalil dan bukti yang mana Allah jadikan tanda bukti kecintaan itu adalah dengan mengikuti kekasihnya Nabi Muhammad SAW. Apa maksudnya mengikuti ini? Nah, kita lihat bagaimana wudhunya Nabi, bagaimana sholatnya Nabi, bagaimana Nabi berdoa, doa ketika tidur, mau tidur, doa ketika makan, doa ketika keluar dari WC, dan itulah semua namanya ittiba. Nah, kalau kita senantiasa seperti ini, ya misalkan waktu tidur kita menghayalkan Nabi tidurnya dari sisi kanan, kita menghayalkan Nabi baca doa ini, kita juga baca doanya. Begitulah. Kemudian Nabi tidur dalam keadaan suci, kita menghayalkan seperti halnya Nabi melakukannya. Nah, ketika makan sunnahnya apa? Sebelumnya cuci tangan, kemudian membaca basmalah, kemudian membaca doa sebelum makan, setelah selesai membaca doa, kemudian membasuh tangannya. Dan begitulah Nabi mengajarkan kita untuk hidup bersih. Ya, karena Islam adalah agama yang bersih, sebagaimana Nabi SAW bersabda, Allahu nazif, Allah itu bersih, suka hal-hal yang bersih. Nah, sebaliknya kotor itu bukan bagian daripada agama Islam. Dan juga dalam hadis disebutkan Allahu jamil, Allah itu indah, menyukai hal-hal yang indah. Oleh karenanya kita dianjurkan untuk memakai pakaian yang baik setiap kali kita salat. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, khuzu zinatakum, ambillah perhiasan kalian setiap kali di masjid, artinya setiap kali salat, karena kita salat berhadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bagaimana kita ittiba Nabi dalam salat, maka Nabi sudah mengatakan, sallu kama ra'aitumuni usolli, salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Nah, bagaimana Nabi salatnya, sunnah-sunnahnya apa? Maka kalau dengan inilah mengikuti daripada sunnah-sunnah tadi, Allah akan mengangkat kedudukan kita. Maka dan dikatakan oleh Rasulullah SAW, barang siapa yang menghidupkan sunnahku maka dia telah mencintaiku, dan barang siapa yang mencintaiku maka dia akan bersamaku di dalam surga. Mudah-mudahan beliau kita semua dijadikan Allah di dalam barisan baginda Nabi Muhammad SAW yang nantinya akan meminum daripada telaga kausarnya dan diberi minum langsung dengan tangan Nabi Muhammad SAW. Ja'a ba'd an-nas al-akhyar عند أحد المشايخ تعلق قلبه برؤية النبي محمد. كيف طريق لرؤية النبي محمد؟ قال أكثر من الصلاة عليه صلى الله عليه وآله وسلم. أكثر عليه مدة فلم يرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. رجع إلى الشيخ، يا شيخ أكثرت من الصلاة على النبي محمد ولم أرى النبي محمد. قال كيف تصلي أنت على؟ قال أقول كذا، اللهم صل على محمد، اللهم صل عليه وآله وسلم. فقال لا، عندما تصلي على النبي محمد، عندما تذكر اسم محمد وتشدد ميم محمد، استحضر عظمة محمد عند رب محمد، أي صل مع استحضار عظمته محبة وشوقا له صلى الله عليه وسلم. فذهب ورجع، كلما يصلي عليه يستحضر ذلك في قلبه، فاستمر على ذلك الزمن حتى أكرمه الله برؤية النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فجاء وجهه متهللا فرحا، أخبر الشيخ بأن الله أكرمه برؤية النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. هكذا لما ذكر الحبيب علي الحبشي هذه الصلاة، اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم. قال إنها مجربة لرؤية النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فقال بعضهم كم مرة نأتي بها، كم عدد؟ فقال الحبيب علي حبشي مع الصدق والشوق والمحبة
والتعظيم ولو مرة واحدة فتعدل بكثير مرات. لكن لهذا يقول صلى الله عليه وسلم: من صلى علي 3 شوقا لي ومحبة لي غفر الله له إن كان قائما قبل أن يقعد، وإن كان قاعدا غفر الله له قبل أن يقوم. شفت كيف للمحبة والشوق والتعظيم أثر عظيم في إدراك ثمرة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فالله يزيدنا شوقا للنبي محمد، ذلك الشوق يدعونا لاتباعه والاقتداء به والاهتداء به في أقوالنا، في حركاتنا، في سكناتنا، فنحيي سنته في بيوتنا وفي مساجدنا وفي معاهدنا. Diceritakan ada orang yang baik datang kepada salah satu masyayikh bertanya, bagaimana sih caranya bisa melihat baginda Nabi Muhammad SAW? Maka syekh tersebut, perbanyaklah salawat kepada Nabi. Nah, ketika dia pulang kemudian melakukan apa yang disampaikan oleh syekh tadi dengan memperbanyak salawat. Setelah beberapa lama tidak juga bisa melihat Nabi, akhirnya datang lagi. Ya Syekh, sudah beberapa lama ini aku belum juga berjumpa dengan Nabi. Kemudian Syekh tadi bertanya, bagaimana kamu bersalawat kepada Nabi? Nah, diceritakanlah salawatnya tadi. Akhirnya Syekh tadi mengatakan, nah, ketika kamu menyebut nama Nabi, khususnya ketika mimnya juga harus ditasdikkan Muhammad. Nah, maka ketika disebutkan namanya itu dengan menghadirkan hati kita keagungan baginda Nabi. Hadirkan di hati kita kerinduan kita kepada Nabi. Hadirkan di hati kita kecintaan kepada Nabi. Itu yang diberitakan oleh syekh tersebut. Kemudian dilakukan oleh laki-laki tadi terus atas kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala, dia mendapatkan anugerah bisa berjumpa dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah seseorang ketika bersalawat kepada Nabi dengan rasa kerinduan, kecintaan dan pengagungan kepada Nabi. Dikatakan oleh Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, barang siapa yang bersalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah, ada nama fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Barang siapa yang membaca salawat ini mujarab untuk bisa melihat baginda Nabi. Akhirnya ada seseorang yang bertanya, wahai imam, berapakah jumlah yang harus kita baca daripada salawat tersebut? Kemudian dijawab oleh Imam Ali, Habib Ali Al-Habsyi, kalau membacanya dengan jujur, dengan benar, dan kerinduan, dan kecintaan, dan pengagungan kepada Nabi, walaupun 1 kali sudah bisa berjumpa dengan baginda Nabi. Dan dikatakan disebutkan dalam sebuah hadis, barang siapa yang bersalawat kepadaku 3 kali dengan rasa kerinduan dan kecintaan kepadaku, maka dosanya akan diampuni. Kalau dia berdiri, diampuni dosanya sebelum dia duduk. Kalau dia duduk, dosanya diampuni sebelum dia berdiri. Begitulah seseorang yang mendapatkan bekas atau hasil daripada salawat jika membacanya dengan rasa kerinduan dan kecintaan dan pengagungan kepada Nabi. Mudah-mudahan Allah menambahkan kerinduan di dalam hati kita, dan mudah-mudahan kita semua bisa mengikuti apa yang telah diajarkan oleh Nabi, entah itu dari ucapan ataupun tindakan, dan mudah-mudahan kita bisa menghidupkan daripada sunnah baginda Nabi di rumah-rumah kita, di masjid-masjid kita. سيدنا أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه كان يكثر من الصلاة على النبي محمد، فقال يا رسول الله كم أجعل لك من صلاتي؟ يعني أصلي عليك بعد أداء الواجبات، بعد أداء السنة، الوقت الزايد أجعله كم أجعل لك من صلاتي؟ نصف ثلثيها، نصفها؟ قال ثلثيها. قال إن زدت قال ربعها، قال إن زدت فهو خير لك. قال ثلثها، قال إن زدت فهو خير لك، لأن في الصلاة خير. نصفها، قال إن زدت فهو خير لك. قال ثلثها، قال إن زدت فهو خير لك. فقال سيدنا أبي إذن يا رسول الله أجعل لك كل صلاتي. فرح منه النبي محمد وبشره بالبشارات،
فقال له صلى الله عليه وسلم: إذن يغفر ذنبك ويفرج همك ويكشف غمك، وفي رواية ويقضى دينك. عجيب لمن يشتكي كثرة الديون وعنده الدواء في الصلاة على الحبيب الميمون. عجيب لمن عنده ديون ويلعب ويلهو عن الصلاة على النبي محمد، يبيت يلعب بالتيفي وبالجوال ويلهو عن الصلاة على النبي. عجيب. يسخر الله لك قضاء الدين من حيث لا تحتسب ببركة الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. أنت تفلح إلا في الشكوى إلى الناس، لماذا لا تشتكي لرب الناس وتتوسل بالإكثار من الصلاة على سيد الناس؟ يغفر الله لك ذنبك ويقضي الله دينك من حيث لا تحتسب. Diceritakan sahabat Ubay bin Ka'ab, beliau ini selalu memperbanyak salawat kepada baginda Nabi SAW. Ketika itu Ubay bin Ka'ab bertanya, "Ya Rasulullah, berapakah aku jadikan waktu untuk bersalawat kepadamu?" Artinya setelah menunaikan daripada kewajiban-kewajibannya, sisanya waktunya ini berapakah yang aku jadikan untuk bersalawat? Nah, kemudian saya kata sahabat Ubay, "Apakah seperempat waktunya?" Kata Nabi, "Kalau lebih dari itu lebih baik untukmu. Nah, kalau begitu mungkin separuhnya. Nah, kalau lebih bagus lagi. Kalau sepertiganya lebih bagus lagi. Kalau begitu 2/3-nya lebih bagus lagi," kata Nabi. Nah, akhirnya kata sahabat Ubay bin Ka'ab, "Kalau begitu ya Rasul, aku habiskan waktu semuanya untuk bersalawat kepadamu." Nah, setelah mendengar berita gembira tadi, sahabat Ubay bersalawat terus kepada baginda Nabi. Nabi pun memberikan kabar gembira kepada sahabat Ubay bin Ka'ab, "Kalau begitu Allah ampuni dosamu, Allah akan hilangkan daripada kegundahanmu, Allah akan mudahkan segala urusanmu, dan dalam riwayat yang lain Allah akan tunaikan hutang-hutangmu." Kemudian sangat mengherankan seseorang yang mengadu mengeluh akan banyaknya hutang, tapi dia tidak mau bersalawat kepada Nabi. Bahkan dia menyibukkan dirinya dengan hal yang lain, dengan HP atau nonton TV. Padahal Allah sudah memudahkan bagi dia bagaimana cara melunasi daripada hutang-hutangnya tanpa sesuatu yang sulit. Itulah sekarang banyak manusia, mereka mengadunya, mengeluhnya juga kepada manusia. Tapi mereka kenapa tidak mau kepada Sang Pencipta, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala? يحرص المؤمن على التشبه بالصالحين. إنك إن تشبهت بالصالحين كتبت من الصالحين، إن تشبهت بالأخيار كتبت من الأخيار وإن كنت من الأشرار، وإن تشبهت بالأشرار كتبت من الأشرار وإن كنت من الأخيار. أنت تتشبه بهذا، هذا لابس كوفية، لابس كميجة بيضاء، تتشبه بالأخيار تكتب من الأخيار. واحد لا يلبس كوفية كوبوي يتشبه بالأشرار، يلبس لباس أو يحلق شعره مثل قصاصة الكفار، يعني يحلق هنا ويجعل خطوط هكذا مثل جلنتيكوس، هذا يتشبه بالأشرار، لأن هذه قصاصات لا خطأ. هذا خطأ. شبه بالخيار، ليش تشبه بالأشرار؟ ولا وحرم علينا دين الإسلام تشبه الرجل بالمرأة حرام، تشبه المرأة بالرجل حرام، وتشبه بأهل الكفر حرام. تشبه بهم حرام في لباسهم، في حلاقتهم. يا أخي لو مرأة لبست عمامة حرام، لبست كوفية حرام، أو رجل لباس امرأة لا عمل له بدة، عمل له ميك اب، عمل له مسكر،
أو سوى حنة في أصابعه هكذا هنا، أصابعه حنة فيها كذا، عرفت؟ حنة هنا في أصابعه أو في أظافره، حرام تشبها بالنساء. أو يحني أو ينقش الحنة، يعمل شيء من هذه أو يلبساه لوكيت، يلبس شيء في حلقه هنا أو سوار هنا بيده، تشبها بالنساء حرام. يلبس لوكيت حتى ولو غير ذهب حرام. أما الذهب مطلقا حرام. الذهب والفضة حرام على ذكور أمتي، حل لإناثها، إلا الخاتم فقط، خاتم سنة واحد، خاتم واحد سنة، غير هذا حرام. حتى ولو كريستال، بيفعل كريستال هنا أو هنا حرام. أن يتشبه بالنساء. والآن ظهر شباب كثير يصبغ شعاره مثل النساء ويطول شعاره مثل النساء تشبها بالنساء، فيصير شعاره مثل الحرمة، كأنه حرمة، ويحلق لحيته بعد هذا تشبها بالنساء إثارا للمرودة. وقد نهى النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن هذا. وفي هذه الأيام كثر الحزب هذا، يصبغون شعرهم بألوان ما أنزل الله بها من سلطان، يتشبهون بها حزب الشيطان. لا، أنت تشبه بحزب الرحمن، لأنك ترجو أن تبعث مع حزب الرحمن. من رئيس حزب الرحمن؟ محمد، حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وسلم. إذا كان قلبك متعلق بالنبي محمد لابد تتشبه بحزب النبي محمد، في زيهم، في كلامهم، في مسايرتهم، في مصاحبتهم. فلا تصاحب إلا الأخيار. فقد قال مولانا فخر الوجود الشيخ بكر بن سالم: من جالس الأخيار حذي بالمعارف والأسرار، ومن جالس الأسرار لحقه العار والنار. وهكذا أمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى تكون على كمال الاتباع للحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالله يرزقنا كمال الاتباع له والاقتداء به صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبحزب حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، يحيينا على الاتباع ويحشرنا في زمرة سيد الأحباب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Maka kata beliau, kita tentunya harus lebih tekun untuk menyerupai daripada orang-orang yang soleh. Karena kalau kita menyerupai orang, mengikuti daripada orang soleh, kita akan ditulis seperti bagian daripada orang soleh, walaupun kita ini bukan yang soleh. Sebaliknya kalau kita mengikuti orang yang tidak baik, yang jelek, maka kita akan ditulis termasuk golongan mereka, walaupun kita adalah orang yang baik. Nah, contoh mengikuti daripada pakaian orang soleh, yaitu memakai kupiah, kemudian baju koko misalkan, itu menjadikan kita tergolong orang yang soleh. Sebaliknya, kalau dia jalan pakai topi koboi kata beliau, atau misalkan motong rambut ada garis-garisnya, kata beliau tadi jalur tikus, nah, jalan tikus, ya. Di sininya garis-garis saja, ya kan? Nah, itu adalah contoh mengikuti orang yang tidak baik. Maka dia digolongkan orang yang jelek juga, walaupun dia orang baik. Ya. Dan juga hukumnya haram jika seorang laki-laki mengikuti, menyerupai dengan perempuan atau sebaliknya. Nah, kalau misalkan perempuan pakai kupiah haram, pakai imamah haram, atau sekarang banyak daripada sekelompok remaja laki-laki mengikuti seperti perempuan, pakai make up, pakai bedak, dan atau pakai henna di ujung jari-jarinya, atau laki-laki yang memakai gelang atau kalung, ya, walaupun itu bukan terbuat dari emas. Kalau misalkan terbuat dari emas, jelas itu tidak boleh. Nah, untuk laki-laki disunnahkan hanya memakai cincin saja, ya, selainnya itu tidak diperbolehkan, hukumnya haram. Nah, sekarang ini telah nampak sekelompok pemuda yang mana mereka itu mengikuti seperti perempuan, rambutnya panjang, bahkan masih muda sudah mencukur jenggotnya. Nah, ini hati-hati kata beliau. Ini termasuk
golongan kelompoknya daripada setan. Apakah kita ingin digolongkan seperti setan juga? Sepantasnya ya kita mengikuti kelompok yaitu yang mendekatkan kita kepada Allah, yaitu yang mana pemimpin Hizbur Rahman ini adalah baginda Nabi Muhammad SAW. Nah, tentunya kita akan mengikuti kelompok yang baik kalau di hati kita punya ikatan yang kuat dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Oleh karenanya juga sepantasnya bagi kita untuk mengikuti Nabi dalam hal persahabatan, pakaian, pertemanan. Maka dikatakan oleh Syekh Waqaf bin Salim, barang siapa yang duduk dengan orang yang baik, maka dia akan mendapatkan kemuliaan dan kebaikan. Sebaliknya kalau dia sering duduk dengan orang yang jelek, maka dia akan mendapatkan sesuatu yang hina dan dia akan menyebabkan masuk ke dalam neraka. Begitulah bagaimana baginda Nabi Muhammad SAW memerintahkan kita untuk selalu mengikuti beliau. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita selalu diberikan taufik untuk diberikan kesempurnaan di dalam mengikuti baginda Nabi Muhammad SAW dan dikumpulkan di dalam golongan Nabi kita, dan kita dimudahkan untuk menghidupkan daripada sunnah Nabi, dan nanti di padang mahsyar dikumpulkan bersama baginda Nabi Muhammad SAW. Rajul la zala ala qaid al-hayah, كل ليلة يصلي على النبي محمد 1000 مرة. فلما مرض ذهب إلى المشفى، قالوا الطبيب إن عندك عن مرض الخبيث وهذا الورم ليس له عندنا دواء. فذهب حزين إلى بيته فقرأ ورده تلك الليلة من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم 1000 مرة، ثم قال قبل أن ينام: يا رب اللهم أرني فضل الصلاة على حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. فلما كان آخر الليل رأى النبي محمد صلى الله عليه وسلم: ما بك محزون؟ قال: أصابني هذا المرض. فمسح الحبيب صلى الله عليه وسلم عليه ذلك الوجع، فذهب وكان لم يكن به ألم. فرجع إلى الطبيب فعمل له الأشعة والتحاليل فلم يجد ذلك الورم. من أي طبيب داواك؟ فقالوا: داواني طبيب الأطباء محمد صلى الله عليه وآله وسلم، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وروح الأرواح وسر بقائها صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. والله يزيدنا ويزيدنا تعلقا بهذا النبي العظيم، ويرزقنا كمال الاتباع له والمحبة له صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويبارك في هذا المجلس، يجعل مجلسا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، ويبارك في هذه الدار ومن دخل هذه الدار ومن سكن في هذه الدار، يجعلنا ويوصلنا وإياكم بالنبي محمد المختار، ومن كان سببا في هذا الجمع أخينا توفيق يبارك فيه ويجمع بينه وبين أهليه بالمودة والرحمة والسكينة، ويبارك فيه في أهليه وفي ذويه، ويعطيهم إن شاء الله الصحة والعافية والأرزاق الوافية، معينا على طاعة الله وطاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ويقرب منا منكم الأخيار، ويبعد عنا وعنكم الأشرار، ويكفينا وإياكم جميع المضار وشر ما تهدي الأيام والليال، بجاه النبي محمد المختار. يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار، استجب دعانا ولا تخيب رجانا. وصلى الله تعالى سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. Diceritakan ini ada cerita seorang laki-laki yang masih hidup sampai sekarang. Ya. Beliau ini punya penyakit yang sudah divonis oleh dokter tidak akan lama lagi hidupnya. Akhirnya ini punya kebiasaan setiap malam sebelum tidur itu baca salawat 1000 kali. Ya, baca salawat bebas ini salawatnya 1000 kali. Kemudian setelah vonis dokter bahwasanya hidup dia tidak akan lama lagi, di malam harinya sebelum tidur seperti biasa baca salawat 1000 kali. Kemudian setelah itu dia berdoa, ya Allah, maka kabulkanlah hajatku berkat salawat yang biasa dibaca oleh dia. Akhirnya di malam ketika tidurnya bermimpi berjumpa baginda Nabi Muhammad SAW. Dan Nabi melihat lelaki tadi ini dalam keadaan sedih. Akhirnya didatangi oleh baginda, apa yang membuat kamu sedih? Kata laki-laki tadi, ya Rasulullah, ini aku punya penyakit. Ya,
Yang ini yang membuat aku sedih. Ya, divonis dokter ndak bakal lama lagi. Akhirnya anggota yang ada sakit tadi diusap oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah itu hilang. Akhirnya bangunlah lelaki tadi ingin memastikan apakah hilang penyakit tadi. Akhirnya dia berangkat ke rumah sakit. Kemudian dia membuat cek semuanya dan bertemu dengan dokter. Setelah itu kata dokter, loh, ini penyakitnya hilang. Siapa yang mengobati kamu? Dokter mana nih yang bisa menyembuhkan penyakitmu? Maka lelaki tadi mengatakan, yang menyembuhkanku adalah dokter daripada segala penyakit, yaitu baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka beliau tadi membaca salawatibul qulub, dan beliau berdoa mudah-mudahan kita ditambahkan di hati kita bagaimana hubungan kita, ta'aluk kita kepada Nabi, dan juga mudahan kita diberikan taufik untuk diberikan kesempurnaan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW, dan mudah-mudahan majelis ini diberikan keberkahan oleh Allah dan menjadi saksi kita nanti di hari kiamat, dan mudah-mudahan Allah berkahi rumah ini, orang yang masuk ke dalam rumah ini, orang yang tinggal di dalam rumah ini, dan juga kita diberikan kemudahan untuk menghidupkan sunnah Nabi Muhammad SAW. Kemudian beliau mendoakan juga mudah-mudahan terkhususnya diberikan keberkahan kepada sahibul bait, yaitu Haji Taufik. Mudah-mudahan diberikan sakinah, mawaddah, warahmah dalam keluarganya, dan diberikan keberkahan bagi keluarganya, anak-anaknya, selalu dalam kesehatan walafiat, dan selalu dibantu dalam menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua dimudahkan untuk selalu mendekatkan diri kita dengan orang-orang yang baik dan dijauhkan daripada orang-orang yang tidak baik, berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. ربنا تقبل منا وتب علينا واغفر لنا وسلم حسن السابقة وحسن الخاتمة وعلى طول عمر في خير ولطف وعافية. جعل آخر كلامنا بعد انقضاء آجالنا قول لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها ما شاء الله تعالى من الآمنين. اللهم احينا عليها يا حي وامتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها يا باعث إياه يا حبيبك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. الفاتحة بنية الشفاء لجدك، بنية الشفاء حج شهرب، الله يشفي بالعافية، يشفي ويعافي يا شافي يا معافي، يشفي شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله أن يشفيه من كل داء من كل أرض ما برأ. عزة الله وقدرة الله من شر ما يجيد ومن شر ما يحاذر من أرم ومرض وداء يا رب العالمين. في مرضانا ومرضاكم والمسلمين أجمعين بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم بحق سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور أبصار ضيائها وسر الأرواح وزروح الأرواح سر بقائها. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل آمين. تقبل الله منكم.